Kerajaan Negeri Kedah tidak berhasrat menyambung perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD secara pentadbiran di daerah Kota Star yang akan berakhir pada 25 September ini. Menteri Besar Muhammad Sanusi Mat Nor berkata, kerajaan negeri akan merujuk kepada Jabatan Kesihatan Negeri JKN terlebih dahulu sebelum membuat cadangan kepada Majlis Keselamatan Negara MKN sama ada untuk meneruskan atau menamatkan PKPD secara pentadbiran. Jika terdapat penduduk yang dikuarantin daerah itu positif COVID-19 selepas saringan hari ke-13, kemungkinan PKPDP secara pentadbiran disambung tidak dapat dielak seperti mana yang berlaku di zon Melor Aman Jaya baru-baru ini. Dan kita tak ada sedikit pun hasrat untuk menyambunglah. Tapi semua itu bergantung pada show daripada Kementerian Kesihatan. Sekiranya didapati ada pertambahan, dan selama kita tidak ada vaksin untuk menangani COVID-19, MCO adalah langkah terbaik untuk membendung penularan. Kita ada ubat lagi. Cara untuk mengekang penularan COVID-19 ketika ini adalah menerusi pelaksanaan PKPD selain mengamalkan penjarakan fizikal, memakai pelitup muka dan menjaga kebersihan. Beliau bercakap kepada pemerintah selepas mengadakan lawatan ke Mahad Tahfiz Darul Ulum Ar-Rahamiyah di Jitra yang terlibat dalam kebakaran Jumaat lalu. Mahad Tahfiz terbabit terbakar pukul 1.23 tengah hari Jumaat lalu mengakibatkan kerugian lebih RM100,000.